Hey semua, hari ni Abang Telco nak kongsi beberapa cara untuk buat bayaran bil Red One dalam talian. Jadi, kalau selama ini tak pasti cara untuk bayar, boleh stay tune. Hai, guys. Selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okay guys. Ada banyak cara untuk bayar bil Red One. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak bersusah payah, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okay guys, jom kita mula. Ada 15 saluran untuk membuat pembayaran bil Red One. Boleh buat dalam talian, melalui e-wallet, melalui kedai atau AGEN Red One, convenience shop, bank ataupun kedai-kedai barang elektrik. Dalam video ini, Abang akan fokus untuk bayaran melalui talian. Kita mulakan dengan kaedah pertama iaitu bayar bil Red One anda melalui perkhidmatan perbankan dalam talian pilihan anda atau kad kredit anda. Pertama, lawati halaman daftar masuk Selfcare dalam laman web rasmi Red One. Abang dah sertakan sekali link ke halaman tersebut dalam bahagian description di bawah. Selepas itu, masukkan nombor telefon dan kata laluan Red One anda untuk log masuk. Kedua, dalam halaman daftar masuk Selfcare, pilih muat turun bayar bil. Untuk membayar bil anda, pilih bayar sekarang. Ketiga, masukkan amaun yang anda ingin bayar dalam lajur amaun dan klik proceed. Keempat, pilih pilihan pembayaran pilihan anda kad kredit atau online banking. Jangan lupa untuk tandakan pada kotak terma syarat dan klik teruskan. Anda akan diarahkan ke halaman pembayaran berdasarkan pilihan pembayaran yang anda pilih. Kelima, masukkan semua butiran yang diperlukan, tandakan pada kotak semak yang diperlukan dan klik teruskan. Cetak penyata garis miring resit selepas pembayaran selesai. Nota, sila berikan 1 hari bekerja untuk sebarang pembayaran yang dibuat melalui perbankan dalam talian ditunjukkan dalam sistem Red One Selfcare. Kaedah kedua pula dalam bahagian pembayaran dalam talian adalah melalui Jompay. Anda boleh bayar bil anda dengan Jompay dalam 3 langkah mudah. Pertama, cari logo Jompay dan kod pengebil pada bil Red One anda. Normally, anda akan dapat dalam email anda. Boleh cek betul-betul. Kedua, sila log masuk ke portal perbankan internet atau perbankan mudah alih pilihan anda dan cari ikon Jompay. Ketiga, masukkan kod pengebila Red One 8607, rujukan ID pelanggan Red One dan jumlah pembayaran, dan anda sudah selesai. Nota, sila berikan 1 hari bekerja untuk sebarang pembayaran yang dibuat melalui Jompay ditunjukkan dalam sistem Red One Selfcare. Okay guys. Setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.